So kita yang ini. So siapa nak belajar Mandarin secara di Facebook Live, secara di Facebook Live secara private bersama saya 10 sesi RM39 ni, nanti kalau anda berminat PM tepi lah eh. Okay. Okay, so saya tak nak cerita pasal yang ni. Alamak, hilang PowerPoint saya. Sudah. Dah start dah, Fikri. Okay, ni student-student saya. Okay. Saya baru je habis kelas dengan mereka, terus saya live dengan anda pula. Okay? Ha, okay. So, yang ini, perkataan yang ini kita nak belajar. Ha, ha. Dia simple, saya dah cakap hari ni. Nota dia simple, saya tak nak berat sangat. Ha. Awak kena buat nota. Faizal Asmat, assistant saya. Awak kat mana? Tak ada ke hari ni awak? Ha, Faizal Asmat? Okay. Boleh, boleh? Okay, ajak kawan dia. Ada, baru cakap dah keluar dah top fan saya ni. Assistant saya ni. Ha, ha, assistant saya dah keluar. Okay, kita nak bagi ibu 174 muka surat secara percuma untuk penonton best live kita. Tapi ada syarat lah. Okay, ada syarat eh? Eh? Ada syaratnya, dengar dulu. Ha. Okey, saya nak anda sharekan, tagkan kawan, ajak kawan belajar sekali dan kita nak awak komen. Ha, komen. Ibu baru eh, salah sejaya. Okey. Sifu, sifu, sifu. Waalaikumsalam. Apa khabar? Okey, menyonyet, menyonyet. Ala Zoom tadi saya convert video kan. Dia tiba-tiba. Okey. So, di sini kita nak belajar perkataan yang ini. Tak tahu tak apa. Yang penting awak nak belajar. Tak pandai tak apa. Yang penting nak belajar. Lai, lai, lai. Ha, macam panggil apa tau nak menjual. Lai, lai, lai. Apa maksud lai? Isha ha? Wakai Isha. Saya ke. Woyau. Ke Paisa lah. Paisa. Okay. Lai. Ha, siapa yang dah tahu sebut nada, dia tahu. Nah, macam mana nak sebut. Okay. Okay. Lai. Apakah maksud lai? Boleh tulis di ruang komen. Okey, siapa yang baru belajar, yang dah belajar, yang zero Mandarin, dia biasa pastinya dia tahu. Okey. Tak berapa cantiklah dia punya tu. Hmm, tak apalah, biarlah kat situ eh. Datang ataupun mari. Saya lupa nak letakkan dekat bawah. Okey. Like maksudnya ialah datang ataupun mari. Okey, datang. Okey, ataupun mari. So macam mana kita nak guna yang lai, lai. Contoh ada customer datang, lai, lai, lai. Awak cakaplah elok-elok, lembut-lembut dengan mereka. Lai, lai, lai. Okay. Lai, lai. Okay. So kita ada yang ni. Lai. Apa khabar Ibrahim Awang, Susilam, Tusami yang ada memang memang selalu online bersama kita. Okay. So kita ada yang ni. Lai pa. So mari kita ajak kawan kita belajar sekali. Okay. Lai pa. Lai pa. Lai pa. Lai pa. Lai pa. Apakah maksud lai pa? So yang ini kita guna, dia simple. Tapi kita boleh guna borak, borak, borak dengan kawan. And then, kita sebenarnya nak cakap bahasa Mandarin tak semestinya nak ayat-ayat yang bombastik. No, no, no. Just yang simple-simple sahaja. Okay? Okay? Boleh, boleh, boleh. Ni tahu saya, lain tahu saya, betul? Okay? So, apa maksud laipa? Okay, maksud laipa. Okay? Ibu 174 muka surat khas untuk geng-geng kita hari ini tapi bersyarat. Okay? Saya nak orang yang betul-betul rasa seronok belajar dengan kita sahaja. Yang seronok, yang suka belajar melalui live kita sahaja. Okey, marilah. Okey, tengok dia naik atas. Maksudnya ialah marilah. Hai. Okey, marilah. Maksudnya, okey, laipah. So, yang ini, siapa yang student saya? Okey, saya lah itu. Okey, Zulhilmi. Okey. Okay, lai, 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 B sebut P. Okay, lai bah, marilah ataupun jomlah, lai bah. So, mari kita lai bah, lai bah, lai bah, lai bah, lai bah, lai bah. Okay, lai bah. Okay, 我们看一下, 大家的留言, ha, okay. Lai bah, lai bah, lai bah, lai bah, lai bah, okay.
So contoh, ada orang dah bagi ayat yang ini. Ha, kejap, saya patah balik. Okey. Kejap. Ada orang bagi yang ini. Lai ba. Lai wo men xue hua yi. Mari kita belajar bahasa Cina. Lai. Okey. Okey, untuk sebutan lai, sebutan dia jangan risau, dia sama dengan BN. Lai ba. So kita boleh tuliskan lai ba. Lai ba. Lepas tu tag kawan awak. Ha, lai ba xue hua yi. Teng yi xia. Okey, tengok ada orang dah guna perkataan teng yi xia. Lai ba, lai ba. Lai ba. Lai ba, lai ba, lai ba, lai ba. Ha, lai ba belajar Mandarin. Boleh tag ajak kawan belajar sekali. Lai ba, lai ba, lai ba. Okey. Ha. Tolong jangan call saya eh. Okey. Marilah. Okey. Yang ini baru habis kelas lausi. Oh, saya pun baru habis kelas eh. Saya minum air terus setting tempat untuk live saya. Okey, Faizal Asmat, ada tak? Rohana, bagus. Dia tolong saya. Okey? Okey. So yang ini. Okey. So yang ini. Ah, nantilah paket 39 tu. Ada orang tanya tu, nantilah bercerita. Saya suka bercerita pasal kelas. So yang ini. Siapa kat sini bekerja? Siapa kat sini orang dewasa yang bekerja, dia kena tahu ayat ini. Kalau dia bekerja dengan toke Cina. So mari kita sebut. Lao ban, lai le ma. Lao ban, lai le ma. So apa maksud lao ban, lai le ma? So lao ban lai le ma. So yang nak kena tahu bila sebut hati-hati, yang student saya dia mesti tahu macam mana nak sebut. Tadi kita dah belajar, okey? Lao ban. Lao ban, lai le ma. Ma yang ni maksudnya ialah kak. Okey. Lao ban lai le ma. Contoh awak datang lambat hari ni. Lao ban lai le ma. So macam mana kita nak cakap ini, lao ban lai le ma? So mari kita ajak kawan kita belajar sekali. Yes. Lao ban lai le ma. Apa orang cakap tu? Maksudnya ialah bos dah datang ke? Saya lupa nak turunkan skrin dia ni. Okey. So maksudnya ialah bos, nampak eh bahasa Melayu, dah datang kah? Saya lupa nak turunkan dia. Lao ban lai le ma. So saya turunkan dululah. Saya keluar kejap eh. Banyak saya tak turunkan. Yang ni nota semua kena turunkan. Jadi saya tahu. Ya, bagi saya 1 minit untuk buat untuk setting benda ni. Kalau tak nanti awak tak nampak. Kesian awak eh. Tiwa yi fen zhong ta jia de bu qi rang ni men deng. Okey, ni men kan dao le jin tian wo men yao xue shenme. Dui bu qi zhe ge dong xi ne wo wang ji ba ta yi xia lai. Okey. Zhe ge dong xi wo wang le ba ta ge yi xia lai. Dui bu qi rang da jia deng. Okey, maaf eh. Ni ada dah ada soalan bocor ni, semua dah ada dah ni. Okey? Soalan bocor ni. Okey? Soalan bocor. Ni semua soalan bocor awak. Okey. Sisi ni memang kuan kan eh. Kejap eh. Kejap. Cikgu ni sambil bebel. Sambil tu. Saya ni memang macam ni buat bebel. Okey, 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 okey. Langsung cahaya, okey. 给你一千赞，哇，谢谢你，哇，要给我一个一千个赞哦，哟，给我1000块还差不多，我喜欢钱，哈哈哈。OK， 大家看啊，boleh，yang ini saya datuk OK， boleh ajak kawan belajar sekali， kita ada ibu baru hari ini， wah OK， 老板来了吗 ？Bos dah datang ke？ So kita guna yang ini untuk tanya ke office， 老板来了吗 ？Bos dah datang ke？ 老板来了吗？ Okey. Lai wo men qu xiu xi. Nanti kita saya tu saya share. Okey? Boleh? Okey. Biasalah cikgu buat bebel. Okey. Okey. Jawapan dah bocor. Tulah. Hoi, okey. Anggap awak lupa, awak lupa, awak lupa. Okey? Okey. So yang ini lao ban lai le. Contoh, awak bos awak dah datang. So awak boleh guna ayat ini.
Lao ban lai le ma? So awak jawab, Lao ban lai le. Boleh share ajak kawan-kawan belajar sekali. Okey. Tadi dia tanya. Nampak eh tulisan saya? Lao ban. Okey. Lao ban lai le ma? Okey, so dia jawab Lao ban lai le. Line saya tak berapa okey eh. Line saya tak berapa okey kan? Ada start-start tak? Sebab saya tak nampak screen saya ni ha. Okey? Boleh? Boleh? Okey, boleh. Lao ban lai le. So bila orang tanya Lao ban lai le ma? So kita boleh jawab Lao ban lai le. Jika saya kata lai le, boleh ma? Betul. Ataupun ada orang cakap dia nak guna yang ini. Boleh. Lao ban lai le. Bos sudah datang. Okey. So yang ini bos dah datang. Bos sudah datang. Lao ban lai le ma? Oh, lao ban lai le. Lao ban lai le. Oh, bos dah datang. Kita boleh guna yang ini eh. Okey. Boleh? Lao ban lai le. Okey. So kita ada yang ini pula. Apakah maksud hai mei? Okey, naik eh sebutan dia. Hai mei. Okey. Yang tadi tu awak buat tak nampak je. Apakah maksud hai mei? Hai mei Jeffrey Fong. Betullah. Okey. So apakah maksud hai mei? Boleh tulis di ruang komen. Apakah maksud hai mei? Hai mei. Yeah, bos nama Atira. Rajin awak Atira. Dari ke sana dah ke sini dah bagoi. Okey. Hai mei. Hai mei. Okey, hai mei. Tu apa hai mei? Okey. Belum. Not yet. Betul. Hai mei. Maksudnya ialah belum. Saya tulis kat sini belum. Hai mei. Okey, hai mei. So contoh orang tanya dah kahwin ke belum? Hai mei. Dah makan ke belum? Hai mei. Ada boyfriend ke belum? Hai mei. So belum ataupun belum lagi. Betul Hajar Amir. Pun betul. Not yet. Yang dah jawab dengan betul tu tahniah. Okey. Aduh. Okey, boleh ajak kawan belajar sekali lah eh. Laipah. Tag nama kawan. Laipah. Tag nama kawan. Okey. So contoh di sini tadi dia belajarkan dia cakap okey. Lao ban. Okey. Lai le ma. Okey. Lao ban lai le ma. First dia jawab apa? Lao ban. Lai le. Ataupun dia jawab Lao ban. Hai mei lai. Nampak tak? Okey. Boleh? Tu cuma sekarang ijin malam 10:00, kedai dah tutup. Saya belum makan. 我刚才上课，一回到家已经7点多，然后冲凉，做礼拜，然后我就8点就开始上课，上课到9点多，然后喝杯水，我马上过后我就马上直播了。OK， 不嘞？所以杨廖 跟得 到 ，boss 不用打档，对。 Lao ban hai mei lai. So awak kena tahu macam mana nak tanya. Macam mana nak tanya dan dua jenis cara nak jawab. Lao ban lai le. Lao ban hai mei lai. Boleh ke dong? Lao ban hai mei lai. So buat nota jangan lupa. Ada syarat ni. Siapa nak e-book, saya ada e-book baru. Siapa yang tonton live kita, yang lepas saya ada tunjuk e-book baru yang saya dah scan through, saya rasa sesuai dengan awak yang newbie, yang pernah belajar Mandarin ataupun nak guna sebagai ulang kaji, sesuai untuk awak. So jadi siapa yang nak e-book tu, okey, tak kira awak ni cikgu ke cikgu Mandarin ke bukan cikgu Mandarin ke, siapa yang betul-betul nak tu, insyaAllah kita boleh bagilah yang betul-betul. Yang main-main saya tak nak. Share kampus kita eh, share kampus tag kawan and komen lagi. Okey, betul ke salah? Betul tu. Okey. Sebab apa? Kejap eh. Saya tulis di sini. Nampak tak? Okey. So, kita boleh tulis Hai Mei Yo. Okey. Lai. Okey.
So yang ini ni you ni dia boleh tulis ada, boleh tak ada. Awak nak boleh nak tulis hi may boleh, hi may lie, hi may you lie pun boleh. Yang you tu dia ada pilihan, awak nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apa. So maksudnya ialah belum datang. Okey, sisi ni man. Ha. W A N one. Tenggelam. Sebut tanda tenggelam. One. One. Apa maksud one? Tulis di ruang komen. Apakah maksud one? So boleh tak hari ni komen kita, kita buat pecah rekod jadi 2000 komen hari ini. Yang lepas dapat 2000 komen, awak komen dah bagi love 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 semua. Ha, okey. Tu komen fun-fun je, gembira-gembirakan hati. Ha, okey. Boleh tulis-tulis. Boleh sharekan, tagkan. Ha, okey, kita tengok. Apa tu? Betul, assistant saya Muhammad Faizal Azmat. Awak jangan risau. Ibu memang saya reserve untuk awak Faizal. Awak jangan risau, nanti saya forwardkan kat awak eh. Okey. Ha, okey. Sebutan kena tenggelam. One. One. Okey? One. Okey, apa maksud one? Ah, malam. Malam. Okey? Okey. Malam boleh, boleh. One. One. Okey, Fai, okey, semua cakap malam. Okey. Malam. Kalau selamat malam macam mana? Selamat malam. Okey? Oh, yang itu main tu one. One main tulisan dia yang ini. Ini one. Main dia lain, nada kedua one. So one. So macam mana kita nak cakap selamat malam? Selamat malam, betul. Kalau selamat malam ialah one and one and. Okay, selamat malam. Ah, newbie tak tahu, tak tahu lagi bagus. Bestnya kalau dapat ibu. Ha, okay. Best, memang best. Ha, dah dapat jangan tak belajar. Okay, one and, betul. Okay, next. Apa maksud one? Okay, so di sini yang kita tahu sebelum ni ialah one. Yang ini ialah malam. So lagi satu, one. Maksudnya ialah lambat. Lewat. Tulis. Siapa yang tak tahu tu tulis. One. Lambat atau lewat. Tulis di ruang komen. Ha, one. Ataupun catat nota cantik-cantik. Ha. Okay? Boleh? Boleh? Ha, saya nak minta tolong awak ni nanti. Siapa yang nak ibu kita, ha, saya nak minta tolong sedikit. Okey, boleh? Okey, Imaika, apa khabar? Ha, okey. So, tolong share dengan post kita. Wan Nur Wani, terima kasih share dengan post kita. Okey. Ha, Marisa, Marisa, terima kasih share dengan post kita. Share ni. Ha. Okey, so what? Ialah malam ataupun lewat. So, awak boleh catat. Okay, betul. So ada tanda sewong, tanda sengit. Ha, biasalah tu eh, baru belajar menguji eh. Okay, so contohnya lie one. Okay. Okay, lie one. Okay, lie tenggelam one. Lie one. So apakah maksud lie one? Tulis di ruang komen apakah maksud laiwan. Haha. Apakah maksud laiwan? Tulis di ruang komen. Okey. Okey, laiwan. Apakah maksud laiwan? Tulis di ruang komen apa maksud laiwan? Laiwan. Laiwan. So yang ayat ni kita boleh guna untuk borak-borak dengan kawan kita. Okey? Apakah maksud laiwan? Lambat datang. Datang lambat, betul. Okey, datang lambat, betul. Henha, okey. Ada orang dah menjawab. Henha, henha. Tanya tu henlihai, tanya tu mingbai. Oh. Okey. Datang lambat. Laiwan. Laiwan. Datang tu laiwan tu lewat ataupun lambat. Laiwan. Okay, laiwan. Okay, laiwan. So, contoh yang ini. Kita minta maaf dengan kawan. 对不起, 我来晚了. 对不起, 我来晚了. Datang lewat? Boleh, Saiful Nizam. Okay, pedang perlembagaan. Ha, boleh, boleh. 对不起, 我来晚了.
Okey. So yang ini, contoh awak ada attend meeting, awak ada janji appointment dengan kawan Cina awak. So kalau awak lambat, tolong guna ayat ini. Tebuci, wo lai wan le. Ha, cuba guna ayat ini buat dengan dia. Okey, awak minta maaf dulu. Tebuci, wo lai wan le. Ha, okey. Tebuci, wo lai wan le. Okey. Tebuci, wo lai wan le. Okey. Boleh? Boleh. Datang lambat. Betul. Maaf. Betul. Tebuci, wo lai wan le. Maaf. Alah, saya hidekan dulu ni. Hide all, okey? Telegram saya. Maaf. Ayah, tebuci wo lai wan le. Tebuci wo lai wan le. Okey. So yang ini kita boleh guna kalau awak ada buat appointment dengan orang dan awak datang lambat. Awak boleh apply ayat ini. Tebuci wo lai wan le. So hari ini yang kita belajar sangat simple. Sangat simple eh, tapi very useful lah untuk awak. Okey, maaf saya datang lambat. Betul. Sisi ni man. Okey. Boleh? Okey. So yang ini, kuolai, kuolai. Okey. So yang ini lai dia. Okey. Bertanda eh. Ada yang bertanda, saya pernah refer kamus, saya pernah ternampak tak bertanda. Biasa saya baca tak bertanda. So yang ini kalau ikut Malaysian style dia ada tanda lah. Okey. Kuolai. Okey. Kuolai. Tui mian de ni hai kan kuolai. Kan kuolai. Kan kuolai. Ah, okey. So apa tu? Kuolai. Kuolai. Apakah maksud kuolai? Kuolai, kuolai. Yang ini saya biasa guna bila saya borak dengan anak saya. Okey. Kuolai. Kuolai, kuolai. Ah, contoh bos panggil awak. Kuolai. Ha, kalau dia dah macam tu awak hati-hati, awak jangan pergi awak lagi. Ha, okey. Kuolai, kuolai. Okey. Kuolai, kuolai. Apakah maksud kuolai? Okey, betul. Tui, tui min de ni hai ka. Anio, anio. Okey. Datang kemari ataupun datang ke sini. Kuolai. Kuolai. Ya, betul. Terima kasih. Okey, tajam wan shang hao. Okey, hao de. Ah, women to liu zai jia li xue hua yu a. Dajia to hen guai o jintian. Okey, dajia to hen guai. Okey. Kuolai, kuolai, kuolai. Okey. Kuolai, kuolai, kuolai. Okey, kuolai maksudnya mari sini, datang sini. Ha, okey. Siapa kat sini first time join live saya yang baru belajar? Yang baru tahu kita ada buat live kat sini. Siapa first time? Ha, kalau first time mungkin awak blur-blur sikit lah. Eh, sebab apa? Ha, sebab ni dah episod 11. Awak kena scroll balik cari episod yang awal-awal eh. Ha, habislah bodoh panggil. Okey, kuolai. Ni wantan le. Laopan jauh ni le. Ni wantan le. Habislah kau. Okey. Wantan le. Habislah. Ni wantan le. Kau habislah kau. Okey, wantan. Yang ini ni wan tan le, maksudnya habislah kau. Okey, wan tan le, ni wan tan le, wan tan le. Okey, my first time. Okey, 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 okey. Okey, bagus yang baru first time tu. Okey, saya betul. Okey, terima kasih. Yang first time tu terima kasih kerana menonton live kami, sangat-sangat saya hargai. Okey, datang kulai. Awak nak panggil orang kulai, kulai. Awak jangan garang sangat, nanti orang lari. Eh? Kuolai, kuolai. Ha, awak nak panggil budak kecil Cina tu kan. Ha, siap titik kuolai, kuolai. Oh banyak yang baru hari ni eh. Di ci oh, Zuhimi pun di ci. Okey, okey. So awak jangan kuolai. Ha, orang takkan datang. Lari, confirm lari. Kalau saya panggil kuolai, kuolai, kuolai. Okey. Ya, yeah, okey. So banyak lupa. Wah, tak apa lah. Stiker tak itu kan? Okey. Alamak. So contoh yang ni. So kita boleh kalau kita nak panggil orang ni, kuolai isha. Ni. Okey, cikgu 8:30. 8:30 pula 9:30. Tapi tak setiap hari lah. So next live kita hari Ahad malam. Eh, saya tak boleh buat setiap hari. Eh, satu minggu insya-Allah 3 kali eh. Okey.
Ni guo lai kan zhege, betul. Lai, ni guo lai yixia. Kita panggil awak. Contoh bos awak panggil awak, Siti, ni guo lai yixia. Contoh awak panggil kawan Cina awak, Mei, ni guo lai yixia. Okay, so tadi kita dah belajar guo lai tadi kita dah belajar. Guo lai maksudnya mari ke sini. Okay, guo lai mari ke sini. Ni guo lai yixia. So yang ini, sorry saya lupa nak explain sebutan dia. G sebutan dia kian, guo L A I lai, Y E. So X sebutan dia S Y A ialah ya. Okay, mari kita sebut. Ni guo lai yixia. Ni guo lai yixia. Macam mana kita nak cakap yang ni? Contoh awak nak panggil orang, ni guo lai yixia. Awak nak panggil rakan sekerja awak bantu awak, ni guo lai yixia. Ni guo lai yixia. So maksudnya ialah mari ke sini sekejap. Ni guo lai yixia. Ni guo lai yixia. So bila kita nak minta tolong orang, pastikan nadah kita tu lembut. Jangan kosong. Ni guo lai yixia. Lagi orang tak ingin dia nak tolong awak. So kita kena sebut dengan lembut. Ni guo lai yixia. Baru belajar Mandarin, tak payah nak sebut laju-laju. Mei kong. Sedapnya awak cakap mei kong, marah kawan awak. Yeah? Ni guo lai yixia. Okay, boleh? Ni guo lai yixia. Cuba guna yang ni, ayat yang saya bagi ni biasa orang guna. Ataupun awak nak guna, nak cakap dengan orang. Lai. Jai ke qing bi jiao hao. Ye ke ya, qing ni guo lai yixia pun boleh juga. Qing ni guo lai yixia. 因为我通常都是 ni guo lai yixia ha, dengan kawan Cina. Depan ni ada kawan dia cadangkan, letak qing di depan pun boleh. Sopan sikit lah. Qing ni guo lai yixia. Okay. Awak pun boleh letak qing, sila mari ke sini sekejap. Ye kei. Kalau saya biasa guna ni guo lai yixia. Mungkin sebab dah rapat dengan kawan-kawan Cina tu dah biasa. Kalau contoh awak bercakap dengan orang baru atau bos awak, macam tadi kawan awak suggestkan tu, dia suruh letak qing. Yes, betul. Boleh, okay? Qing ni guo lai yixia ataupun ni guo lai yixia. Ha不好? Ni guo lai yixia. Okay, next. Okay. Yang ni, hui. Naik. Hui. Hui. Okay. Hui. Apakah maksud hui? Tadi ada orang tanya kan? Jusang kankan ni ruhe jau. Okay. Okay. Apa ni? Bertulis. Okay. Hui. Hui. Okay. Apakah maksud hui? Okay. Pandai Mandarin. Siapa yang nak belajar Mandarin di Batu Pahat? Siapa orang Batu Pahat nak belajar Mandarin? Kita ada kawan kita di sini. Pandai Mandarin. Okay? Hui. Okay? Hui. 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 Betul balik. Hui. Betul? Betul? Okay? Hui. Hui. Okay, apa maksud hui? Balik. Okay? Teng-teng. Hui maksudnya balik ataupun pulang. Hui boleh? Kembali pun boleh. Balik. Abdul Rahman cakap balik. Ya, kei. Najwa Najmi. Hui. Okey, balik atau pulang. So, kita ada belajar tadi lai. Okey. Kita ada belajar lai. So, kena ingat lai. So, kita yang ini, kita boleh letak hui. Hui. Kita lai tadi apa? Datang mari kan? Okay. Datang. So kita ada hui balik dan pulang. Okay. Kita ada hui. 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 Okay. Hui. Next. Mari kita tengok yang ini. So kita ada. Ada orang dah jawab dah. Okay. Apa yang saya nak tulis. Hui jia. Hui. J sebut C. I A ialah ya. Hui. Hui jia. Okay. Hui jia. Hui jia. Apakah maksud hui jia? Tadi sebelum saya klik saya punya slide, ada orang dah tulis dah. Hui jia. Boleh tulis. Okey. Hui jia. Okey.
Lai Hui Chia. Okey. Betul. Terima kasih yang menjawab tu. Xie xie ta jia. Okey. Okey, kita tengok yang ni. So ada orang dia cakap wo yao hui jia. Wo yao hui jia. Boleh? Boleh balik rumah hui jia. Saya nak balik rumah hui jia. Betul? Okey, good. Enhao. Okey, so kita kena tahu macam mana nak sebut J yang ini eh. J sebutan dia ialah si. So kita sebut hui jia. Hui jia, balik rumah. Okey, balik rumah. Ni saya dah tulis hui jia. Hui jia. Lai rumah hui jia le. Ha, eh mari kita balik lo. Okey. So dia tanya, ni ji dian hui jia. Okey. Ni awak eh. Okey. J sebut si, ji. D sebut ti, I A N ialah yan. Okey. J sebut si, I A ialah ya. Okey. Mari dengar eh. Ni ji dian hui jia. Tak kong lah kong. Tanya kon. Ni ji dian hui jia ataupun awak tanya kawan kawan office awak, laopan ji dian hui jia. Laopan ji dian hui jia. Okey. Okey. So ni ji dian hui jia, apakah maksud ni ji dian hui jia? Jin ye bu hui jia. Asyik benda yang sama je. Okey. Okey. Okey, boleh boleh. Aha, okey. So kita boleh tanya ni ji dian hui jia. Ni ji dian hui jia maksudnya apa? Okey. So awak pukul berapa balik rumah? So saya kupas sedikit. Ji dian. Ji dian maksudnya ialah pukul nampak tak? Berapa? Nampak tak? Okey. Ji dian pukul berapa? Okey, pukul berapa? So balik rumah. Hui jia, balik rumah. Okey, boleh. Ji dian. J ingat lupa eh, saya dah tulis di sini. J kita sebut si, D sebut T, I A N ialah yan. Okey. Ji dian maksudnya ialah pukul berapa? Awak jangan sebut ji dian. Ji dian salah. Eh, ji dian. Ji dian. Okey, ji dian. Okey, ji dian. Ni ji dian hui jia. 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 So ayat ni awak boleh guna tanya kawan awak, kawan office. Eh, ni ji dian hui jia. Eh, ni ji dian hui jia. Ji dian hui jia. Okey. Contoh kita boleh jawab 我五点回家. So contoh kita nak jawab 我. Okey, 我. Okey. Nombor. Okey. 点. Okey. Lepas tu kita letak 回家. So yang ini awak nak letak pukul berapa? Suka hati awak. Ha, yang ni letak pukul berapa? 我. So tadi kita belajar dia tanya kan, ni ji dian hui ji dian hui jia. Betul. Dia tanya ni ji dian hui jia. So awak jawab wo, yang ini nombor. Okey. Dian hui jia. So di sini saya pilih 5. Wo wu dian hui jia. Wo wu dian hui jia. Okey, maksud wo wu dian hui jia. So kat sini awak kena tahu nombor lah. Awak tahu nombor sampai 5 je. 1, 2, 3, 4, dah cukup. Okey. Kalau awak cakap nombor 3, 1, 2, 3. So, awak letak 3. 我3点回家. Kalau awak balik pukul 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kan? Ni tukar 6. Okay, awak cakap dengan orang, 我6点回家, 我1点回家, 我2点回家, 我3点回家, 我4点回家, 我5点回家. So yang ini, yang ini kat sini bahagian ni kita boleh letak nombor yang kita nak. Kita belajar yang simple je dulu eh. Okey? Boleh. So 我5点回家. So nombor eh. Nombor ni awak boleh tukar eh. Boleh tukar nombor lain. Awak nak letak nombor 1.
一点回家. Tak ada nombor satu pun boleh. 我一点回家. Okey, so contoh dia yang ini. Ha, saya pukul 5 balik rumah. Saya balik rumah pukul 5 pun boleh. Kerima, saya kak. Okey, Amira Nabila, sesen ni awak buatkan saya nota. Terima kasih yang sudi buatkan saya nota. Rajin awak eh. Ha, okey, jangan lupa catat buat nota. Okey, boleh? Untuk hari ini kita memang ada bagi ibu. Okey, boleh? Boleh? So, seterusnya. 我6点半回家, 我5点回家, betul, 我10点半回家. Boleh? Ha, okey, so seterusnya. Okey, so yang ini, dia cakap, 我要回家了. Ayat ini awak pegang, kita guna, contoh, awak ke office, awak dah nak balik, awak boleh guna ayat ini. Awak dah nak balik, awak boleh guna ayat ini. 我要回家了. 我要回家了. Okey. Apa kak tulis apa maksud dia? 我要回家了. Okey. Ada orang Asyik tu dah, Asyik Hazri tu dia dah tulis. Okey. Okey. Boleh? Baru masuk Ailis. Okey, koi. Nur Iliana, nama tak nampak awak. Ha, student saya ingat eh. Okey. So kat sini dia cakap 我要回家了. Apakah maksud yang ini? Yang ini awak boleh guna setiap kali dah nak habis kerja, dah pukul 5. Apa tu tempat punch card tu dah bunyi. So, awak boleh cakap dengan kawan Cina awak. 我要回家了. 我, saya. Okay, 我, Y-A-O, 要. 我要回家了. 我要 回家了我要回家了. Awak pegang beg, pegang beg. Awak cakap dengan kawan Cina awak tu, satu office dengan office, satu office dengan awak eh. Okey, meme, 我要回家了, bye-bye. Meme, 我要回家了. Lepas tu awak belakang tambah 再见, bye-bye. Okey, ah, boleh cakap 再见, bye bye, jumpa lagi. Ah, 再见, jumpa lagi. Ha, boleh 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 boleh. Boleh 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 boleh. Okey. Ada orang marah dengan saya. Janganlah marah. Ha? Okey. Bagilah love banyak sikit eh. Bagi love, bagi love. Boleh bagi saya love tak? Ha, bagi saya love. Siapa Lokana tak ada ke hari ni? Lokana dari ni. Ah, bagilah love sikit. Bukan love sikit, love banyak-banyak. Ha, ha, kita santai-santai kelas. Nak ibu, ha. Okey, boleh nak ibu, Noha boleh bagi, tapi bersyarat lah eh. Ha, sebab saya nak awak usaha. Nak awak dapatkan ibu tu, memang awak rasa awak perlukan. Ha, okey. Okey, habis buat saya. Okey, okey. Okey, okey. Boleh, boleh, terima. 我要回家了. Okey, boleh. Ah, betul, terima kasih. So maksudnya saya dah nak balik. Okey, so yang ni kita boleh, saya dah. Okey, saya dah nak balik. Ha, saya dah nak balik ni. 我要回家了. Saya dah nak balik. 我要回家了. 我要回家了. 我要回家. Dari ni ada. Okey. Okey, boleh? Okey. Ha, boleh. 我要回家了. Boleh? Saya dah nak balik rumah. Okay, so yang ini, so contoh, awak boleh cakap dengan kawan ini, kawan awak, 老板 还没回家. Okay, 老板 B sebut B, 还没, 还没 kita dah belajar, 回 J sebut C, I A ialah ya. 回家老板还没回家. Awak pergi jengah kat tingkap lampu bilik bos awak tu. Habis tu. Okay, lampu bilik bos awak tu masih berbuka. So awak boleh cakap dengan kawan sebelah awak, ui, 老板还没回家. Ah, okay, ui,
老板还没回家，嗯，老板还没回家，哦，不能讲干嘛强度，哦，老板还没回家，哎，老板还没回家 ，OK， 老板还没回家，啊，我讲干那个，哎，妹妹，老板还没回家，啊 ，OK， maksudnya apa？ Bos belum balik rumah， 哈，再读了一个新年，是不能变的 ，Bos。Belum balik rumah. So di sini kita ada hai mei. Hai mei kita dah belajar. Maksud hai mei ialah belum. Ah. So kita ada laupan, boss. Laupan alhamdulillah. Huruf masuk angin. Laupan. Hai mei 回家，老板 ，boss， belum， balik， rumah， 老板还没回家，哎，老板还没回家，哦，哎，老板还没回家，你要回家哪里可以 ？OK， 好，那先讲，哎，妹妹呀，妹妹。Eh, kita mengumpat kejap, eh, bergosip kejap, eh. Kita bergosip kejap. Eh, lapan hai mei hui jia. Nia hui jia. Hui nali kei. Okay. Apa saya cakap? Apa saya nyonya? Eh, lapan hai mei hui jia. Nia hui jia. Nali kei. Okay. So, banyak juga kita belajar hari ni, eh. Kawan awak dah senaraikan, dah bagi dia punya apa tu? Nota. Nota. Okay. Boleh? Boleh? Kei ma? Boleh? Sisi, lho, bạn hai mei hui jia. Okay, hai, kau lai. Pilo lai. Mana? Bah, cedih. Pilo, head sakit. Head sakit, tu lah. Tengok lai. Anak saya dah bangun. Okay, background music awak dah datang. Background music, eh. Dia bawa dengan handphone dia, dengan teddy bear dia, datang kat sini. Cucu lah, okay? Okay. So, yang ini. Shui jia. Teng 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 teng, shui jiao, shui jiao, okay? Kita ada shui jiao. Shui jie sebut C-I-A-O ialah yao. Shui jiao, shui jiao, okay? Jie sebut C, eh? Shui jiao. Cuba sebut kat rumah, dua-dua kita tekan, eh? Shui jiao, shui. Oh, laopan japan, betul, oti, japan. Okay? Japan, eh? Japan, Japan, OT eh, kerja lebih masa eh, overtime, OT eh, Japan, ada orang cakap Japan. Okay, shui jiao itu apa tu? Shui jiao, kita, betul, ada orang dari Jawa, henhao. Okay, banyak ni nota yang Faizal Asmat bagi, assistant saya bagi. Okay, so nota yang ni awak boleh pakai sebenarnya. Kita biasa kita kongsikan ayat-ayat yang kita nak guna cakap dengan orang. So yang ini awak boleh guna pergi office, awak boleh cakap dengan orang, eh. Okay, so yang ini shui jiao ialah tidur. Ada orang dah hantar gambar, apa gambar, ikon yang tidur tu. Okay, bagus. Tidur, betul, tidur. Okay, shui jiao. Shui jiao, shui jiao, tidur. Okay, tui le, shui jiao. Okay. Okay, xixie. So yang ini dia tanya. Wo yao hui jia shui jiao. Saya dulu masih zaman you dulu, saya suka guna ayat ni. Sebab saya seorang yang suka tidur. Saya akan cakap dengan kawan saya. Wo yao hui jia shui jiao. Wo yao hui jia shui jiao. So yang ini yao maksudnya nak. Nak. Okay. Yao maksudnya ya nak. Wo yao hui jia shui jiao. Wo yao hui jia shui. Wo yao hui jia le. Wo yao shui jiao. Pong boleh? Wo yao hui jia shui jiao. Yao tu maksudnya nak. Hui jia tadi kita dah belajar. Hui jia kita dah belajar. Shui jiao, okay? Shui jiao, okay? Shui jiao, apakah maksud dia? Saya suka guna ayat ni cakap dengan kawan Cina saya.
我要回家睡觉。yang ni biasa saya pakai. Sebab saya suka tidur. Eh, 我要回家睡觉。我不要去，我不要去，我要回家睡觉。saya biasa guna yang ini. 我要回家睡觉。 Betul. Ada orang dah jawab. Okay, saya nak balik rumah tidur. So, 我. Okay, yang ini 我. Saya. Ya nak tu yang ini. Balik rumah. 回家. Tidur. 睡觉. 我要回家睡觉. 我要回家睡觉. 这个是不是? 我要回家睡觉. 我要回家睡觉. Okay, boleh? Tak silap saya ni yang terakhir. Okay. Itu sahaja kan saya cakap ni. Kita belajar yang simple sahaja. Yang simple-simple sahaja kita belajar hari ini. Okay. First, saya harap apa yang saya share ni dapat bantu anda tak banyak sedikit untuk bercakap. Saya tak boleh share yang terlalu susah sebab saya rasa ada yang pernah belajar, ada yang tak pernah belajar. So, saya ambil yang moderate. Moderate punya. Okay, terima kasih yang tonton. Kita ada e-book kan yang 170 tu kan, 170-174 tu kan. First, saya nak awak tolong saya sharekan post ini. Ajak kawan kita belajar sekali. Tagkan kawan awak, ajak dia belajar sekali. Jangan risau, tiada yuran yang saya charge selain yuran share dia. Share je lah yurannya. Okay, and then saya dengan cincau. Bukan cincau, suicau. Bukan cincau, suicau, suicau, okay. Suicau, okay. Faizal Smart, okay. Nampak, top fan kita. Bagus, dia dah bagi nota. Okay, kita nak bagi book. Syaratnya senang. So, untuk hari ini, saya akan bagi 5 orang sahaja. 5 orang, ibu tu saya akan bagi pada 5 orang sahaja. Tetapi, 5 orang yang ini, yang saya bagi ini adalah untuk mereka yang betul-betul rasa best belajar Mandarin live dengan kita. Yang mereka rasa, kalau rasa acara saya laju sangat, tak payahlah, tak apa. Okay, saya nak yang betul-betul rasa. Okay, saya nak awak yang mereka yang betul-betul rasa yang live kita ni best, dia belajar sesuatu. Dari episod 1 sampai episod 12 kita dia belajar sesuatu. Saya nak 5 orang sahaja. First, syaratnya senang sahaja. Awak kena sharekan post kita ini. Kedua, awak kena buat nota. Okay? Kedua, awak kena buat nota. Dan ketiga, yang ini syarat baru. Saya nak 5 orang sahaja. Okay? Di mana saya nak awak tinggalkan review awak. Okay? Okay, saya boleh cakap bagus. Okay? Saya nak awak tinggalkan review awak di Facebook page kita. Saya nak 5 orang saja. Saya tak nak banyak-banyak. Saya nak awak tinggalkan review awak di Facebook page kita. Okay. Lepas dah tinggalkan review, awak snap review awak tu berserta nota awak hantar pada saya. Saya nak 5 orang sahaja. Okay. Siapa rasa best, dia boleh tu Tak tahu nak tag share tu, tak apa. Okay, saya nak 5 orang sahaja. Untuk yang mereka rasa mereka belajar sesuatu, mereka suka belajar live dengan kami, dan saya nak awak buat nota. Lepas buat nota tu, saya nak awak share dengan, hantar kat WhatsApp group, hantar pada saya. Dan jangan lupa, satu je step tambahan untuk hari ini. Saya nak awak tinggalkan review awak, apa awak belajar. Adakah live kita ni membantu awak walaupun ianya percuma? Boleh tinggalkan review. Tinggalkan review, screenshot review bersama dengan awak punya nota yang cantik tu hantar pada saya. Okay? Dan hantar sebelum pukul 11.30 malam ini. Hantar sebelum pukul 11.30 malam ini. First, awak kena share. Kedua, tag kawan. Awak yang dah komen tu saya nampak. Ketiga, awak kena tinggalkan review, screenshot review awak. Lepas itu, dah screenshot review awak tu, awak hantar nota yang awak salin tu pada saya. Saya nak 5 orang sahaja. 5 orang sahaja. Itu saja. Review tu lausut. Review tu di Facebook page ada review. Bagi komen sedikit. Review. Ada review di Facebook page kita. Okay, so itu saja. Okay,
Sisi lima itu saja dari saya. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari Ahad ini. So saya nanti akan forwardkan kepada 5 orang ibu berserta nota. Ha, saya akan bagi dia. Okey. Ya, sebenarnya cakap Melayu boleh ke? Boleh type Melayu je. Review tu type. Tak payah cakap type. Bahasa Melayu je dah cukup. Ha, lagi suka bahasa Melayu eh. Ha, okey, boleh? Boleh? Okey. Itu saja dari saya untuk hari ini. Okey, line saya tak berapa okey. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Ah, Faizal Smart special sikit. Okey, boleh tak? Okey. Line hang, review kena tulis kat mana, Laoshi? Okey. Ha, line hang eh, line hang tak berapa okey itu saja. Ah, kita habiskan live kita hari ini. Sia-sia tajam, next class bila? Ha, okey, line tak berapa okey, kita jumpa lagi esok eh. Mari kita dengar lagu dulu. Ha, line tak okey eh. InsyaAllah. Okey, line tak berapa okey.